ça va pas bien vu. Maggie, Carrie, eh? Mais Carrie! Attends. Où c'est? Et là. Ça va? Running gitu? Ah, running. Maggie? Pedas gila? Maggie pedas gila. Tom yum. One packet with telur mata chai. Okay. Proven. Sorry. Packaging dah buang. Alright. So, nak tengok boleh tahan ke tak boleh tahan? Daddy tak boleh tahan. Daddy tak boleh tahan. So, that's one comment. Bismillah. Okay. Baru je sampai kat lidah. Dah mula mencucuk-cucuk lidah. Okay. Masam ada. Nice. Tom yum. Rasa pedas. Tak membunuh. Tak menghapuskan rasa tom yum tersebut. Kita boleh rasa tom yum dia. Okay, beri 4 second. Second bite. Ya. Yeah. Dah naik. Dah naik. Dah naik. Tengok air. Air tengok air. Kita tengok. Biar air dia. Kulit kepala saya akan mengeluarkan cecair atau tidak. Tentang tanya. Telur. Telur udang. Yeah, dua scoop masih lagi tak minum air. Please like, comment and share. Share. Please share now. Please share. Subscribe Kim Dayan. Wah, itu dia punya lah. You better silent. Sorry. Itu dia punya lah. No skip. No edit on the video. Dah tak rasa lagi seridah dah ni. Rasa gigi je. Pedas. Boleh dah dah. Pedas. Kulit kepala mulakan mengeluarkan cecair. Jadi kentut. Dah sampai. Saya tak ada telan pelantar jangan risau. Don't worry. Nak rasa sikit. No. It's too spicy for you. Adakah saya berjaya? Berjaya nak. Cucair dah mula keluar melalui adrenalin. Ya. Yang lain aroma. Ada air batu. No, this is too spicy for you. Ada air. No. Nanti nangis. No. Daddy tak boleh. Kenapa Daddy makan macam ni? Cukup. Okay. Since almost finished. We'll see how long. Boleh tahan. Sampai tak boleh tahan lah. Pedas. 1 minute from now. Clear. Jilat. Kenapa Daddy jilat? Boleh, pukul 12 tu aku makan. Dan,
12 suku orang tahu kan lah. Pedas berapi. Boleh tahan bu? Macam mana? Boleh tahan. 1 hingga 10. Tapi lidah tak rasa. Hanya berkata-kata menggunakan gigi. No? Berapa minit? 5 minit setengah. Okay, cut dia lah. Habis eh? Oh.